Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala kuntu khalfan nabiy sallallahu alaihi wasallam yawman faqala ya ghulam inni u'allimu kalimat ihfazillaha yahfazuka ihfazillaha tajidhu tujahak idza sa'alta fas'alillah وإذا استعنت فاستعن بالله واعلم أن الأمة لو اجتمعت على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك وإن اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح وفي رواية غير الترمذي احفظ الله تجده أمامك تعرف إلى الله في الرخاء يعرفك في الشدة واعلم أن ما أخطاك لم يكن ليصيبك وما أصابك لم يكن ليخطئك واعلم أن النصر مع الصبر وأن الفرج مع الكرب وأن مع العسر يسرا إلى آخر ما قال رضي الله عنه وارضاه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نزولا عند رغبة الحبيب توفيق حفظه الله في المشاركة في هذا الدرس واغتناما للبركة وامتثالا للأمر نلقي ما فهمناه حول هذا الحديث الشريف العظيم. وهذا الحديث أيها الإخوة هو أحد الأحاديث التي ضمنها الإمام النووي في كتابه الأربعين النووية رحمه الله. ويروي هذا الحديث عبد الله بن عباس رضي الله عنهما. وعبد الله بن عباس غني عن التعريف، سمي حبر الأمة رضي الله تعالى عنه. وقد مات النبي عليه الصلاة والسلام وهو صبي لا يتجاوز عمره 12، ولكن الله تعالى جعل هذا الشاب من كبار علماء هذه الأمة. ولما سئل رضي الله عنهما بماذا أوتيت هذا العلم يا ابن عباس؟ قال أوتيت لسانا سؤول وقلبا عقول، أي أنني أعطاني الله هذا العلم لأن لدي لسان سؤول، أي لسان يسأل، وقلب عقول، أي كلما سمعت فهمت وحفظت رضي الله تعالى عنهما. في terjemah. Hadis ini adalah hadis yang sangat agung yang juga disebutkan oleh Imam Nawawi ada dari kitab Arba'in Nawawiyah. Hadis ini adalah diriwayatkan oleh Ibn Abbas yang tidak perlu untuk disebutkan lagi sejarahnya karena sangat terkenal. Ini Ibn Abbas. Beliau Ibn Abbas disebut Habrul Ummah, tokoh ulama umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau Ibn Abbas ini Nabi meninggal dunia, Ibn Abbas masih berumur tidak mencapai 12 tahun. Tapi bagaimana seorang pemuda ini bisa mencapai ilmu yang begitu luas? Ketika ditanya, "Bimana nilta hadzal ilm?" Bagaimana kamu bisa meraih ilmu yang begini luas wahai Ibnu Abbas? Padahal umur Anda masih muda. Maka beliau menyatakan bilisanin saul wa qalbin agul, karena lisan mulut yang selalu bertanya dan
hati yang konsentrasi. Maksudnya lisan selalu bertanya tentang ilmu, haus dengan ilmu. Hati yang agul maksudnya setiap dia belajar, dia hafalkan, dia harus mengerti, dia harus pahami. Dengan dua cara ini maka jadilah Ibnu Abbas habrul ummah, tokoh ulama umat Muhammad. مات النبي عليه الصلاة والسلام وهذا الشاب صغير، ولكنه لازم كبار الصحابة رضي الله تعالى عنهم حتى صار من أعلامهم رضي الله عنه. ومن أكثر من لازم سيدنا زيد بن ثابت رضي الله تعالى عنه. يقول ابن عباس: كنت أذهب إلى منزله فمن أدبه مع العلم والعلماء لا يطرق الباب، بل يقف عند الباب حتى يخرج عليه سيدنا زيد بن ثابت. فكان إذا خرج عليه يقول: يا ابن عم رسول الله، لماذا لا تطرق الباب؟ قال: خفت أن تكون نائم أو أن تكون في راحة فأقلقك. فكان يجلس الساعات الطويلة عند باب زيد بن ثابت حتى يخرج عليه رضي الله تعالى عنهم. وقصة مشهورة أن سيدنا زيد بن ثابت أراد أن يركب على الجمل، فأخذ عبد الله بن عباس بالخطام ليقود به الجمل، فقال زيد رضي الله عنه: خل عنك يا ابن عم رسول الله، أي اترك الخطام. قال: هكذا أمرنا أن نفعل بعلمائنا. فنزل زيد بن ثابت من على الجمل وأخذ يده وقبلها وقال: هكذا أمرنا أن نفعل بأهل بيت نبينا رضي الله عنهم أجمعين. فهذا يدل على تواضعهم واحترامهم للعلم والعلماء، وبهذا نالوا هذه المنزلة رضي الله عنهم. Ibnu Abbas memang masih dalam usia belia ketika Rasulullah SAW meninggal dunia. Tapi beliau adalah orang yang tidak henti-hentinya mencari ilmu. Selalu beliau melazimi para ulama. Di antara yang diambil ilmu daripada Ibnu Abbas adalah Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit ini adalah sahabat yang tua. Beliau Ibnu Abbas selalu datang kepada Zaid bin Thabit. Tapi beliau ketika sampai ada di rumah belum pernah mengetok pintu. Dia menunggu sampai Zaid bin Thabit membuka pintunya baru dia masuk ke dalam. Kadang-kadang itu sampai berjam-jam. Begitulah akhlak daripada Ibnu Abbas dan menghargai gurunya. Ketika ditanya, kenapa anda tidak mengetok pintu wahai anak paman Rasulullah? Kan misalnya Nabi Ibnu Abbas ini, ayahnya Abbas, pamannya Rasulullah. Aku takut mengganggu anda, mungkin anda lagi istirahat, mungkin anda lagi perlu sama keluarga anda, maka aku tunggu anda ketika keluar. Begitulah Ibnu Abbas, bagaimana mengagungkan gurunya. Kisah yang sangat terkenal juga ketika Zaid bin Thabit hendak keluar dan dia mendapatkan onta yang diparkir jauh daripada masjid tadi itu, ternyata sudah di muka masjid dan sudah naik. Ternyata diketahui Ibnu Abbas yang menuntun itu onta tadi itu. Kemudian kata si Zaid bin Thabit, wahai Ibnu Abbas, wahai anak paman Rasulullah, jangan kamu yang bawa ini. Jangan kamu yang menuntun-nuntun ini. Kenapa kamu melakukan ini, katanya. Maka Ibnu Abbas mengatakan, hakada amarana Nabi SAW an naf'ala bil ulama. Demikianlah ini yang diperintahkan oleh Nabi untuk kami menghargai para ulama. Maka turun Zaid bin Thabit yang guru daripada Ibnu Abbas yang sudah tua tadi itu, turun daripada ontanya, diambil tangannya, diciumi tangannya oleh Zaid bin Thabit. Kata Ibnu Abbas, guru, kenapa anda melakukan ini, kata dia. Maka si guru terus menyatakan, hakada amran Nabi SAW an naf'ala bi ahli baitih. Demikianlah
Nabi memerintahkan kami untuk menghargai dan menghormati keluarga Rasulullah SAW. Itulah Ibnu Abbas, ya, yang beliau tadi itu seorang yang hebat ilmunya, menghargai para ulama, menghargai orang-orang yang saleh dan guru-gurunya. صار عبد الله بن عباس علما من الأعلام ببركة دعوة النبي له، فقد ورد أن النبي عليه الصلاة والسلام دعا له بهذه الدعوة، قال اللهم فقهه في الدين وعلمه التأويل، أي علمه تأويل الكتاب وتفسير الكتاب، فصار من أعلم الصحابة بتفسير القرآن رضي الله تعالى عنهما. وقد ورد أنه كان يفتح بيته لطلاب العلم، فكان يتوافد عليه الطلاب من كافة أنحاء العالم الإسلامي، فكان يصلي الفجر في بيته في مسجده، ثم يأتي إلى بيته فيأذن للطلاب الذين يريدون علم الفقه، فيدخل عليه المئات من الطلاب فيتعلمون الفقه، ثم يقول لهم أفسحوا لإخوانكم فيخرجون، ثم يأذن لمن يريد تفسير القرآن فيدخل مجاميع فيفسر لهم القرآن، ثم يقول لهم أفسحوا لإخوانكم فيخرجون، ثم يدخل طائفة أخرى يسألونه عن الحديث فيعلمهم الحديث، ثم يقول لهم أفسحوا لإخوانكم، ثم يأذن لطائفة يسألونه عن لغة العرب فيعلمهم، ثم يقول لهم أفسحوا لإخوانكم، ثم يأذن لطائفة يتعلمون الشعر، وهكذا إلى أن يؤذن الظهر. كلما دخلت طائفة خرجت أخرى، حتى أن قائل لما رأى هذا الموقف قال والله لو لم يكن لقريش مفخرة إلا هذا لكفاهم. Ibnu Abbas radhiyallahu an, beliau juga mendapatkan doa khusus dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi mendoakan Ibnu Abbas, Allahumma faqihhu fid din wa 'allimhu ta'wil. Ya Allah, berilah kefahaman kepada Ibnu Abbas dalam urusan agama dan ajarkan dalam mentafsirkan Al-Qur'an. Karena itu Ibnu Abbas menjadi ulama besar yang menjadi min a'lamis sahabah, termasuk ulama-ulama yang ngetop di antara para sahabat Rasulullah SAW. Walaupun beliau Nabi meninggal dunia, umur beliau masih dalam usia yang sangat muda. Ibnu Abbas hidupnya memang dalam mengajar. Setelah sholat subuh ada di masjid, beliau mengizinkan murid-murid untuk belajar di rumahnya. Pertama fikih, ratusan orang datang belajar fikih, berbagai macam ilmu fikih diajarkan, pertanyaan-pertanyaan sesulit apapun dipecahkan. Setelah itu dia menyatakan ifsahu li ikhwanikum, mudah sekarang kasih waktu untuk saudara kamu yang lainnya yang mau belajar. Kelompok yang mempelajari tafsir Quran berbondong-bondong datang, mentafsir Quran dengan secara terperinci semuanya. Pertanyaan-pertanyaan yang sulit pun terjawab semuanya. Kemudian beliau menyatakan ifsahu li ikhwanikum, mudah sekarang kasih kesempatan yang lainnya. Kelompok yang belajar bahasa Arab datang, pembahasan bahasa Arab secara mendetail, pertanyaan-pertanyaan yang sulit terjawab semuanya. Ifsahu li ikhwanikum, mudah kasih yang lainnya. Belajar syair, alhasil terus demikian sampai adzan zuhur. Baru beliau pergi ke masjid. Seluruh ilmu dikuasai oleh Ibnu Abbas. Itu semuanya adalah menunjukkan bagaimana luasnya ilmu beliau dan doanya Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada beliau. Hatta annahu balagha radhiyallahu ta'ala an min ihatatihi bitafsir al-Quran annahu qala wallahi law dha'a li 'iqal lawajadtahu fi kitabillah. والعقال معناها الحبل الذي يخطم به البعير، أي من شدة معرفته وغزارة علمه بالقرآن يقول لو ضاع لي عقال لوجدته في كتاب الله.
وأصيب رضي الله عنه في آخر عمره بالعمى ولكنه عمى البصر لا عمى البصيرة، وكان يردد هذا البيت: إن يذهب الله من عيني نورهما ففي فؤادي وقلبي منهما نور، رضي الله تعالى عن ابن عباس. وصدق فيه قول الله تعالى: فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب، أي ليس العمى عمى البصر ولكن العمى عمى البصيرة. بعد هذه الحياة الحافلة بالعطاء لزم الطائف رضي الله تعالى عنه. منطقة الطائف منطقة قريب مكة، وعاش في هذه المنطقة حتى مات، وقبره مشهور يزار في الطائف، رضي الله تعالى عن ابن عباس. Ibnu Abbas radhiyallahu an akhir umurnya beliau mendapatkan ujian buta, tapi buta hanya di mata kepala, tidak sampai buta mata hati. Beliau ridha dengan yang Allah takdirkan sampai beliau berkata, in yudhibullah min ainayya nurahuma fa fi qalbi anhuma fa fi fuadi wa qalbi minhu fa fi fuadi wa qalbi minhu anhuma nuru. Jika Allah Subhanahu wa taala menghilangkan daripada kedua mataku cahayanya, enggak dapat melihat, maka dari kedua mataku yang tidak melihat ini ternyata Allah memberikan dalam hatiku cahaya untuk dapat melihat dengan hatiku. Begitulah Ibnu Abbas, benar apa yang dikatakan oleh Allah dalam Al-Quran, innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fis sudur. Orang-orang kafir itu bukan matanya yang buta, tapi mata hati ya mereka, sanubari mereka yang buta, kata Allah Subhanahu wa taala. Tapi Ibnu Abbas mata kepala yang buta, mata hati semakin terang, radhiyallahu taala anhu. Beliau di akhir umurnya tinggal ada di daerah Taif, daerah yang tidak jauh daripada kota Mekah, dan tinggal ada di sana dan meninggal ada di sana, dan sampai sekarang kuburannya ada, dan kuburannya patut untuk diziarahi Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu wa arda. Qala Ibnu Abbas kuntu khalfa an-nabi yawman. قال العلماء في تفسير هذه الكلمة أن الرسول الكريم صلى الله عليه أردفه خلفه. ما معنى أردفه خلفه؟ أي أركبه معه على الحمار أو على الخيل خلفه. وهذا من تواضع النبي عليه الصلاة والسلام أنه كان يسمح لشخص آخر أن يركب خلفه، بل إنه كان يحمل معه من الأطفال من يضعه أمامه ومن يضعه خلفه رضي الله تعالى عنهم. فعبد الله بن عباس يقول كنت خلف النبي يوما فقال يا غلام. وكلمة غلام لها معنيان في العربية، فإما أن تطلق على الصبي، وتطلق على الصبي من حين يفطم أو من حين يولد إلى أن يبلغ، الصبي يقال له غلام. ويمكن أن تطلق على العبد المملوك، فيقال للعبد المملوك يا غلام. فالرسول الكريم أراد أن يلاطفه، وهذا من الملاطفة: يا غلام إني أعلمك كلمات. الله أكبر. الرسول الكريم تفرس في هذا الشاب النجابة والذكاء، فأراد أن يلقي في قلبه هذه الكلمات العظيمة: يا غلام إني أعلمك كلمات. Nabi sallallahu alaihi wasallam di hadis ini Ibnu Abbas berkata, kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam, aku ada di belakang Nabi. Yang dimaksud di belakang Nabi ini artinya Ibnu Abbas dibonceng oleh Nabi, naik kendaraan, Ibnu Abbas ditaruh di belakang. Ini adalah menunjukkan bagaimana akhlaknya Rasulullah, pemimpin dunia akhirat ini.
Imamul Anbiya wal Mursalin, bagaimana tawadhu'nya, masih mau berbonceng dengan umatnya. Bahkan beliau sering sekali membawa anak-anak kecil, ada yang ditaruh di mukanya, di belakangnya begitu, naik kendaraan gitu. Begitulah Nabi sallallahu alaihi wasallam tawadhu. Ibnu Abbas menyatakan aku di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Nabi berkata kepada Ibnu Abbas, "Ya gulam." Kalimat ya gulam, gulam itu adalah anak kecil yang sudah disapi daripada menyusu ibunya sampai balik disebut gulam. Tapi ada yang juga melafatkan gulam itu panggilan kepada seorang budak, ya gulam, wahai gulam, ya abdi, wahai hambaku, budakku. Ini kalimat diutarakan oleh Nabi kepada Ibnu Abbas adalah sebagai bentuk mulatafah, bagaimana Nabi itu berbicara dengan lembut kepada yang kecil. Ibnu Abbas masih kecil, tapi Nabi SAW bagaimana mengajarkan hal yang sangat istimewa. Inni u'allimuka kalimat, aku mengajarkan kepada kamu wahai anak kecil beberapa kalimat. Lihat bagaimana Nabi SAW mau mengajarkan ini, karena melihat ini anak hebat, ini anak cerdas, ini masa depannya adalah akan terang, akan bagus. Maka Nabi memanggil, diajarkan beberapa kalimat yang mungkin orang dewasa akan betul-betul terperangah dengan kalimat yang diajarkan oleh Nabi kepada seorang anak kecil yang bernama Ibnu Abbas tadi itu. Ihfazillah yahfazka. Hadhihi awwalul kalimat al-'azimah. وهذه تحتاج إلى دروس، تحتاج إلى محاضرات. احفظ الله يحفظك، أي احفظ الله في أوامره، احفظ الله في نواهيه. وما معنى حفظ الله؟ أي أن تحفظ وأن تلتزم بأوامر الله وأن تجتنب نواهيه. فإذا حفظت الله في أوامره ونواهيه يحفظك، أي يحفظك من كل مكروه، يحفظك من المصائب والعاهات والبلايا. بهذا يحفظ الله تعالى الإنسان. ولذلك يروى أن أحد الصالحين رضي الله تعالى عنهم رؤي وهو في سن 80 وأعضاؤه مكتملة، ليس في أعضائه أي نقص، بصره قوي ما شاء الله، سمعه قوي، قواه وجوارحه كلها ما شاء الله قوية، وفي سن 80. فقال له أحد الناس: ما هذا يا شيخ، أنت في سن 80 وأنت لا زلت بهذه القوة؟ فقال: هذه أعضاء حفظناها في الصغر فحفظها الله في الكبر. ما معنى حفظناها؟ أي حفظناها من المعاصي، حفظنا أعضاءنا من المعاصي فحفظها الله علينا في الكبر. احفظ الله يحفظك. Kalimat pertama yang diajarkan oleh Nabi SAW kepada Ibnu Abbas, ihfadillah yahfadka, jagalah Allah maka niscaya Allah menjaga kamu. Yang dimaksud menjaga Allah yaitu menjaga untuk melazimi terus menerus mengerjakan perintah Allah dan mencegah diri terus menerus daripada larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jika kamu melakukan yang demikian, kamu selalu melaksanakan kewajiban dan meninggalkan larangan Allah, yahfazka, maka Allah akan menjaga kamu dari malapetaka, daripada musibah, daripada bala, daripada segala yang merugikan, yang tidak menyenangkan kepada kamu semuanya. Karena itu, bagi yang mengharap penjagaan Allah, maka jagalah ajaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Diceritakan seorang yang berumur 80 tahun, mata masih kuat melihat, nggak pakai kacamata, telinga masih kuat, gigi masih utuh, kaki masih kuat berjalan, alhasil seperti pemuda. Seorang datang, ya Syekh, wahai orang tua, apa resepnya Anda bisa sekuat ini?
nggak ada satupun yang kurang daripada yang ada di tubuh Anda ini. Pendengaran tidak berkurang, penglihatan tidak berkurang. Maka si Syekh menyatakan hafidnaha fis shighar fahabidahallah fahabidahallah li fil kibar. Aku menjaga anggota badanku mulai kecil daripada maksiat. Mata enggak melihat haram, telinga enggak mendengar haram, mulut tidak berkata haram, perut tidak sampai dimasukkan makanan haram, kaki tidak melangkah ke tempat yang haram, mulai kecil sampai tua ini. Maka ketika tua, seluruh anggota badanku juga dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala daripada segala yang merugikan. Matanya enggak sampai buta, telinganya enggak sampai tuli, semua kekuatannya juga utuh. Nah, karena itu jagalah Allah Subhanahu wa taala dengan segala perintah dan larangannya dalam arti takwa, maka Allah akan menjaga kamu semuanya daripada segala musibah dan malapetaka. Wallahu a'lam. الحديث يحتاج إلى دروس كبيرة، وأكثر من شرح هذا الحديث الإمام ابن حجر الهيثمي في كتابه الفتوحات الوهبية في شرح الأربعين النووية، لأن هذا الحديث في الأربعين النووية وقد شرحه الإمام ابن حجر مع باقي أحاديث الأربعين شرح وافي، والمكان والزمان واللحظات هذه لا تحتمل شرح هذا الحديث. نكتفي بهذا، نسأل الله تعالى أن يحفظ القائمين على هذا المجلس الحبيب توفيق ومن معه، ويحفظ الحاضرين جميعا، ويبارك في هذه المجالس ويظهر نفعها وبركتها علينا وعلى الحاضرين وعلى جميع هذه البلاد، إنه سميع الدعاء. وجزاكم الله خيرا والحمد لله رب العالمين.